malam ini kita tunjukkan kepada semua yang tak puasa di bulan tamatan. Satu hari hari raya, dua hari hari raya, tiga hari hari raya, empat hari hari raya, lima hari pun hari raya. Enam hari hari raya, tujuh hari hari raya, lapan hari hari raya, sembilan hari hari raya, sepuluh hari pun hari raya. 11 hari di hari raya, 12 hari pun hari raya, 13 hari pun hari raya kepadanya. 14 hari di hari raya, 15 hari pun hari raya, 16 hari pun hari raya. Sebab hari-hari pun hari raya. 17 hari di hari raya, 18 hari di hari raya, 16 hari pun hari raya, 20 hari pun hari raya, memberi nikmat pada manusia. Satu hari di hari raya, 22 hari pun hari raya, 23 hari pun hari raya kepadanya. 25 hari di hari raya, 26 hari di hari raya, 27 hari di hari raya, ku gembira. 28, 29 pun hari raya. Sampailahnya 30 hari, ramai-ramai kita hari raya. Sampai besok pun kita raya, sampai lusa pun kita raya. Setiap hari pun hari raya. 30 hari hari raya. Oh, 30 hari. 30 hari. Anti muzuka.